Baik, Imam Qurtubi juga menjelaskan satu riwayat daripada Al-Imam Abu Nu'aim Al-Hafiz di dalam kitab dia Al-Hilyah, riwayat daripada Murrah daripada sahabat besar Nabi Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, yang mana Abdullah ibnu Mas'ud mengatakan, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala mengutuskan malaikat yang berada di dalam rahim manusia. Ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah, ada malaikat yang dikhususkan oleh Allah yang ada di dalam rahim wanita, yang mana bila terjadinya perhubungan di antara sepasang suami dan isteri, lelaki dan wanita, sehingga terhasil daripada hubungan tersebut sperma ataupun air mani, maka malaikat yang bertugas itu akan mengambil air mani tersebut, akan mengambil sperma tersebut dan meletakkan di atas telapak tangan mereka. Lalu mereka bertanya kepada Allah, wahai Tuhan, adakah daripada sperma ini, adakah daripada air mani ini kamu akan menjadikannya seorang manusia ataupun tidak? Jadi malaikat tanya, air mani yang terhasil daripada perhubungan tu kamu nak jadikan dia makhluk kamu yang nama manusia ataupun tidak? Kalau sekiranya Allah berkeinginan untuk menjadikannya sebagai seorang manusia, malaikat meneruskan persoalannya kepada Allah, wahai Tuhan, bagaimana pula dengan rezekinya? Bagaimana pula dengan ajalnya? Bagaimana pula dengan amal perbuatannya? Bagaimana pula dengan pengakhiran kehidupannya? Lalu Allah berkata, lihatlah kepada Alkitab. Kemudian malaikat pergi menuju kepada Alkitab yang berada di Lauhil Mahfuz. Di sana mereka menemukan rezeki bagi manusia yang bakal diciptakan itu. Mereka menemukan ajal bagi manusia yang bakal diciptakan itu. Mereka menemukan amal perbuatan bagi manusia yang bakal diciptakan itu, dan mereka menemukan pengakhiran kehidupan bagi manusia yang bakal diciptakan itu. Kemudian apa yang mereka buat? Mereka kemudian mengambil tanah pemakaman, tanah perkuburan bagi manusia yang bakal diciptakan itu, lalu mereka mengadunkannya, mencampurkannya bersama antara tanah perkuburan, tanah pemakaman yang diambil dengan air mani tadi. Dan inilah yang bersesuaian dengan firman Allah yang disebut oleh Al-Imam Al-Qurtubi, yaitu surah Taha, surah yang ke-20 ayat yang ke-55. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Daripada bumi inilah, daripada tanah inilah kami menciptakan kamu, dan kepadanya lah, yakni kepada tanah jualah kami akan mengembalikan kamu. Itulah hakikat kejadian diri manusia. Baik, ini adalah sebuah asar. Asar daripada siapa? Al-Imam Abu Nu'aim Al-Hafiz. Ada dalam kitab Al-Hilyah, rujuk jilid yang kedua, muka surat 280. Baik, untuk memberikan lebih penjelasan kepada asar tadi, ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat besar Nabi, yaitu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min mauludin illa wa qad dharra alaihi min turabi hufratih. Ma min mauludin illa wa qad dharra alaihi min turabi hufratih. Tiadalah seseorang yang dilahirkan kecuali tanah perkuburannya, tanah pemakamannya pasti akan ditaburkan ke atas dirinya. Ini adalah hadis, yang mana hadis ini juga diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Nu'aim Al-Hafiz
dalam kitab yang sama Al-Hilyah jilid yang kedua muka surat 280 pada perbahasan profil Ibnu Sirin. Dan hadis ini juga dicantum oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab dia Al-Jami' Al-Kabir, buka jilid 3 muka surat 2909, tapi riwayat daripada Abin Nafs. Ini memaknakan kepada kita bahawa hakikat kejadian manusia sebelum kita ini bergelar sebagai manusia, sesungguhnya tanah pemakaman ataupun tanah perkuburan kita tu diambil sejak awal lagi. Nak bagi mudah faham secara analogi, sekiranya hakikat awal penciptaan kita dulu, tanah perkuburan dan pemakaman yang diambil tu di Sungai Petani katakan. Jadi tanah perkuburan terakhir kita, persemadian kita di Sungai Petani. Kalau ambil dekat Pulau Pinang lah tanah kubur kita. Kalau ambil di Kelantan, Kelantan lah tanah kubur kita. Tak kira lah di mana tempat itu diambil. Baik, seterusnya, dan inilah yang kami sebutkan merujuk Imam Al-Qurtubi, sesungguhnya hujah-hujah dan dalil-dalil daripada hadis-hadis dan asar ini kemudian digabungkan dengan nas-nas Al-Quran. Nas-nas Al-Quran. Baik, dalam Al-Quran sebagai contoh, hakikat kejadian manusia ini banyak Allah sebutkan. Antaranya yang paling jelas dalam surah Al-Mu'minun. Tuan-tuan boleh rujuk ayat 12 hingga ayat 16. Antaranya ialah walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sesungguhnya kami menjadikan manusia min sulalatin min tin, daripada saripati tanah. Summa ja'alnahu nutfatan, kemudian daripada saripati tersebut kami menjadikannya air mani, fi qararin makin, dan kami menempatkannya di satu tempat yang utuh dan kukuh. Apa dia maksud fi qararin makin? Di dalam rahim ibu, rahim wanita. Di situlah ditempatkan bakal kemunculan cikal ataupun bayi yang bernama manusia. Begitu juga dalam surah yang lain. Sebagai contoh, imam kita setiap kali hari Jumaat sujud sejadah, dia baca surah apa? Sujud sejadah lah. Dalam surah sejadah kan ayat 7 ayat 9 tu, wa bada'a khalqal insani min tin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Wa bada'a khalqal insani min tin, dan yang memulai penciptaan manusia daripada apa? Tanah. Summa ja'ala naslahu, kemudian kami menjadikan keturunannya, anak-anak cucunya, min sulalatin min ma'in mahin, daripada saripati air yang hina, air mani, sperma. Summa sawwahu, kemudian kami menyempurnakannya, wa nafakha fihi min ruhihi, dan kami meniupkan roh padanya. Dan kami juga menjadikan apa? As-sam'a, pendengaran, wal absar, penglihatan, wal af'idah, hati. Qalilan ma tashkurun, tetapi amat sedikit sekali manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Ar-Rahman ada ayat 14. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar. Dijadikan manusia ini daripada apa? Tanah kering, kalfakhar, seperti tembikar. Jadi hakikat di sini ialah, menurut saya, Al-Imam Al-Qurtubi mengatakan bahawa hakikat kejadian manusia ini adalah daripada tanah dan juga daripada air seni yang hina, iaitu air mani ataupun kita sebut sebagai sperma. Dan gabungan di antara nas-nas Al-Quran dengan hujah daripada dalil-dalil hadis-hadis dan juga asar yang sampai kepada kita, maka inilah terjadinya synchronize
Apa dia? Hubung kait. Hubung kait, keterlibatan, sehingga tak ada lagi kekeliruan, tak ada lagi kesamaran, tak ada lagi was-was, tak ada lagi tumpang tindih di antaranya. Sebab kita duk tengok dalam medsos pun 2-3 hari ni duk main tanah ke cahaya ke tanah ke cahaya dah. Pernah dengar ke ni? Jadi inilah hakikat kejadian manusia yang sebenar. Kita ini dijadikan daripada tanah dan air yang hina.